Kehadiran penyandang kerusi Parlimen Arau, Datuk Seri Zahidan Kasim yang bertanding di bawah tiket Perikatan Nasional PN menarik perhatian ramai di pusat penamaan calon Parlimen Arau di Politeknik Tuanku Syed Sirajuddin Pauh di Arau hari ini. Kehadiran tokoh politik berpengaruh disegani bersama 5 lagi calon PN yang akan bertanding di Dun Pauh, Guar Sanji, Tambun Tulang, Simpang Empat dan Sanglang. Sekitar jam 8.30 pagi diiringi kira-kira 100 penyokong PN dari seluruh parlimen itu. Kira-kira 5 minit sebelum itu, calon muda Pakatan Harapan PH, Fatin Emelina Fazli, tiba di pekarangan Dewan Penamaan Calon itu bersama 5 calon PH lain disertai hampir 100 penyokong PH sambil melaungkan sorakan reformasi dan lawan tetap lawan. Sekitar jam 8.45 pula, rombongan calon Barisan Nasional BN termasuk calon Parlimen Arau, Datuk Rozabil Abdul Rahman serta 5 lagi calon DUN berarak memasuki Dewan Penamaan Calon diikuti calon dari Warisan dan Gerakan Tanah Air GTA.